Nah, ini udang deh. Udang ini lah kasih bunuh. Oke, kita udah masuk udang. Assalamualaikum, berjumpa lagi dengan Pak Cik di dapur Pak Cik Isimwal. Okey, Pak Cik nak buat nasi goreng udang sambal belacan. Kita ada lebih-lebih sambal belacan tu, kita boleh buat nasi goreng ni. Jom kita tengok bahan dia. Okey, Pak Cik menggunakan nasi banyak ni lah untuk 4 orang lah. Lepas tu bawang putih dengan bawang rose ni kita akan tumbuk. Tumbuk baru sedap sikit, kalau pada blender pun boleh juga. Ni sambal belacan yang lebih-lebih tu kita boleh guna. Ini sos tiram. Telur 2 biji, carrot kita parut, ni kacang pis. Ikutlah ni, nak letak kubis pun boleh. Ni udang dia. Udang ni lah Pakcik guna, tapi Pakcik dah bersihkan dia macam ni. Dah potong, dah bersihkan dia, dah buang semua yang hitam dekat tengah tu. Macam tu lah rupa dia. Okey, jom kita mula masak lah. Okey, Pakcik mulakan dengan goreng 2 biji telur ni. Siapa nak masuk dalam nasi goreng pun boleh, Pakcik selalunya akan goreng dululah. Okey, kita dah boleh mula masak. Ini bawang yang Pakcik dah tumbuk tadi tu. Blender pun boleh. Bagi nampak lebih sedap sikit kan. Kita guna tumbuk. Okey, bawang kita pun dah garing. Pakcik terus masuklah sambal belacan ni. Sambal belacan kita ni kan ada apa tu? Belacan, semualah masam-masam manis semua dalam tu. Pakcik masukkan sos tiram terus dengan cute ikan bilis. Ni optional. Siapa nak masuk, masuklah. Dapat. Tak nak masuk pun boleh sebab dah cukup berterusan. Okey, Pakcik dah boleh masuk udang lah. Udang dah boleh masuk. Pakcik masukkan kacang pis. Ni pun optional lah. Tapi selalunya dalam nasi goreng orang letak lah. Tapi make sure kacang pis kita tu fresh lah. Kalau letak dia kan rasa macam masam-masam kan. Kalau tak suka tak payah letak. Okay, sekarang ni kita dah boleh masuk nasi lah. Okay, kita letaklah garam terus. Rasa lah eh. Aku nanti termasing pula kan. Ada cheese dah dalam tu. Ada sambal belacan lagi. Jadi kena pandai aja. Okey, kita kacau-kacau dah. Bati dah ni dah nak masak ni. Kacau-kacau lah. Sedap ni Pakcik dah rasa dah semua. Garam, gula. Garam, gula pula. Garam semua dah cukup dah ni. Lepas tu kita dah boleh masuk carrot. Carrot ni parut kan. Jadi kita letak last lah. Dia lembut je ni. Dengan telur tadi tu. Kalau kita letak telur masa kita letak percah tadi tu, takut telur kita tu tak nampak terus. Tak wujud dalam nasi goreng. Jadi kita goreng dulu. Tapi ikutlah apa tu selera masing-masing. Jadi dah siap kan. Kita kacau sekejap lagi. Dah boleh angkatlah. Okey, dah siap.
Thank you.